Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, pagi Jumaat yang penuh keberkatan ini kita pula berada pada salah satu daripada bulan-bulan haram, iaitu bulan Rajab. Moga-moga kita dapat memanfaatkan waktu dan masa yang berkat ini untuk kita sama-sama menambahkan amal-amal soleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pagi ini kita akan membincangkan tajuk tentang kelebihan yang ada pada salat fardu, yang mana kelebihan ini adalah lanjutan daripada tindakan yang kita perlu ambil pada ayat 25 dengan ayat nombor 26, yang mana ayat 25 dan ayat 26 dalam suratul Insan, Allah memberikan kepada kita solusi. Allah memberikan kita cara bagaimanakah ingin menguatkan mental kita, rohani kita di dalam kita menunaikan ketetapan Allah Azza wa Jalla, tambah-tambah lagi di dalam kita menyampaikan dakwah, di dalam kita mengajak manusia melakukan kebaikan dan meninggalkan kepada keburukan. Semalam kita telah bincang tentang 22 kelebihan zikir secara umum. Pagi ini kita masuk kepada zikir yang paling terbaik adalah pada ibadat salat fardu. Tuan-tuan boleh buka nota yang bercetak muka surat nombor 86. 7 kelebihan salat fardu. Yang pertama, tuan-tuan dan puan, salat fardu ini merupakan salah satu ciri daripada orang-orang yang bertakwa. Jadi kalau nak jadi orang yang bertakwa, lihat kepada ibadat salat fardunya. Ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat yang kedua sehinggalah kepada ayat yang kedua dan ayat yang ketiga dalam suratul Al-Baqarah. Tetapi jumpa Allah kata hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Siapa yang bertakwa? Salah satunya wa yuqimunas salah, mereka mendirikan salat. Kelebihan yang kedua yang ada pada salat fardu ini, salat fardu dapat menghapuskan dosa-dosa kecil yang kita lakukan. Ini berdasarkan hadis riwayat Al-Bukhari dan juga riwayat Muslim, yang mana hadis ini Nabi membuat analogi bagaimana orang yang dia mandi dalam sebuah sungai sebanyak 7 kali, sebanyak 5 kali. Maka kalau mandi sebanyak 5 kali di dalam sungai, maka kotor-kotor akan hilang. Macam itulah kalau kita mengerjakan ibadat salat 5 kali, Allah akan menghapuskan kesemua kesalahan-kesalahan kita. Yang ketiga, salat merupakan cara untuk mencegah daripada kita melakukan kemungkaran, dan salat itu juga sebenarnya adalah tanda kita mengingati Allah Azza wa Jalla. Perkara yang ketiga inilah yang kita kaitkan dengan bab zikir. Ini dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Ankabut ayat nombor 45. Kita akan jumpa Allah mengatakan innas salah, sesungguhnya salat. Salat tu untuk apa? Menjauhkan kita daripada fahsya wal munkar wa dzikrullahi akbar. Sesungguhnya mengingati Allah itu adalah lebih besar manfaatnya.
Itu adalah kelebihan nombor 3. Kelebihan yang keempat, kalau nak berjaya bukan sekadar di dunia, tetapi nak berjaya yang sebenar-benar jadi hari akhirat, Allah akan melihat ibadat salat fardunya. Ini berdasarkan hadis sahih riwayat Al-Imam Tirmizi. Jadi kita boleh baca dalam hadis itu, yang mana apabila kita menghadap Allah, maka perkara yang pertama yang Allah akan tengok adalah ibadat salat fardunya. Jika ibadat salat fardunya sempurna, maka Nabi SAW mengatakan qad aflaha wa anjaha, dia akan berjaya, dia akan berbahagia. Kalau tidak, dia akan sengsara, dia akan menderita di hari akhirat. Yang kelima, salat fardu ini jika kita lakukan dengan sempurna, ia menjadi cahaya kepada kita. Dia menjadi bukti di hadapan Allah, dan dia menjadi penyelamat di hari akhirat. Cahaya, bukti, penyelamat di hari akhirat adalah berdasarkan satu hadis yang diriwayatkan dalam Al-Imam Muslim, yang mana Nabi mengatakan was-salatu nur, salat ini adalah cahaya. Begitu juga dalam hadis riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Hibban, Nabi SAW menyebutkan tentang orang yang jaga salat fardunya, ia menjadi cahaya untuknya, bukti untuknya, dan keselamatan baginya pada hari kiamat. Yang keenam, salat fardu ini merupakan salah satu jalan untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala, berdasarkan hadis riwayat Imam Malik. Dalam hadis ini kalau tuan-tuan baca, Allah Ta'ala telah janji siapa yang dia jaga salat 5 waktunya, Allah Ta'ala akan janji untuk masukkan ia ke dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Jadi jaga baik-baik salat fardu. Yang ketujuh, last sekali yang dapat kita kongsikan pada pagi ini, salat fardu ini dapat melindungi kita daripada neraka saqar. Kalau kita rujuk dalam surah Al-Muddathir ayat nombor 42 dan 43, apabila orang masuk dalam neraka saqar, mereka ditanya, ma salakakum fi saqar, ditanya apa sebab engkau masuk neraka saqar. Maka orang masuk neraka saqar, dia kata apa? Qalu lam naku minal musallin, dia kata kami dulu tidak termasuk dalam kumpulan orang yang mengerjakan ibadat salat fardunya. Jadi ada banyak kelebihan lain, tapi cukup dengan 7 kelebihan ini dengan waktu yang kita agak terbatas. Moga-moga salat fardu yang kita lakukan ini menjadi zikir yang terbaik di dalam kita mengingati Allah Azza wa Jalla. Dalam masa yang sama, kenapa kita nak bincang tentang kelebihan salat fardu? Dia ada kaitan dengan ayat yang ke-27, yang mana ayat 27 ini mari kita baca sama-sama, kemudian kita buat perkaitan dia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna haula'i yuhibbuna al-'ajilah wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Ayat 27 yang tuan-tuan boleh dapati pada muka surat 95 di dalam nota yang bercetak, Allah mengatakan sesungguhnya orang yang menentangmu itu wahai Muhammad, haula'i itu orang yang merujuk kepada apa? Merujuk kepada orang yang menentang Nabi SAW, sentiasa mencintai, yuhibbu, mencintai al-ajilah, yang cepat habis. Ayat ini
Kalau kita nak memahami siapa yang yuhibbunal ajilah tu, yang mencintai yang cepat habis tu. Okey. Kalau tuan-tuan kena rujuk pada ayat yang sebelumnya. Kalau kita masih ingat ayat nombor 24, Allah memerintahkan kepada Nabi supaya apa? Supaya jangan taat, jangan ikut orang yang berdosa dan juga orang yang kafir. Maka ayat 27 ini Allah menerangkan kenapa tak boleh ikut orang yang berdosa dan orang yang kafir itu. Maka Allah mengatakan sesungguhnya mereka itu sentiasa mencintai yang cepat habis. Apa maksud yang cepat habis tu? Ia sebenarnya merujuk kepada dunia. Kemudian Allah Ta'ala kata وَيَذَرُونَ وَرَاءَهُمْ يَوْمًا ثَقِيلًا. Mereka juga membelakangkan, maksudnya mereka meninggalkan, mereka tidak mempedulikan hari yang saqila, hari yang amat berat. Hari yang amat berat tu apa? Adalah hari akhirat. Okey, hari waktu yang cepat habis adalah dunia. Tapi hari yang berat yang kita akan lalui sebenarnya adalah hari akhirat. Ayat ini kalau kita merujuk kepada ulasan Al-Imam Qurtubi, beliau menyatakan ayat nombor 27 ini adalah merupakan satu celaan dan Allah ingin membuat kecaman kepada orang-orang kafir Mekah yang mereka ini memilih untuk tidak mahu beriman. Kenapa? Kerana mereka sangat utamakan dunia, sedangkan dunia itu sifatnya ajilah, cepat je habis nikmat dia, dan mereka tidak mempedulikan akhirat nanti yang merupakan hari yang sangat berat yang mereka akan lalui. Al-Imam Ibn Kathir menjelaskan kenapa Allah kata hari akhirat tu yauman saqila. Dia kata kerana huru-hara dan dahsyatnya yang ada pada hari akhirat tersebut. Sebab itu tadi kita kaitkan dengan salat. Jadi kalau kita tak nak merasa berat melalui hari akhirat, dekat dunia memperbanyakkanlah zikir pada Allah Azza wa Jalla, antaranya ada pada salat fardu. Dalam ayat lain tuan-tuan, Allah ada sebut tentang orang kafir ni, mereka ini pada hakikatnya nanti di hari akhirat. Dalam suratul Qamar ayat nombor 8, orang kafir itu akan berkata hadza yaumun asir. Orang kafir itu kata nanti hari ini adalah hari yang amat sukar. Kalau kita baca dalam ayat lain dalam surah Al-Muddathir pada ayat 9 hingga 10, Allah mengatakan fadzalika yauma idzin yaumun asir. Maka itu adalah hari yang sangat susah. Alal kafirina ghairu yasir. Bagi orang yang kafir tidak lagi mudah. Jadi ayat nombor 27 ni, apa yang kita dapat pelajari buat bekal hidup kita yang masih ada lagi, yang masih lagi berbaki? Maka pengajaran yang kita boleh ambil, nombor satu, Allah nak bagi tahu kepada kita kenikmatan duniawi ini mudah nak dapat, tetapi dia cepat habis dan ia tidak kekal. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Cepat je umur semakin berjalan laju, kan? Nikmat muda dah habis, nikmat sehat dah banyak Allah ambil, dan dia takkan kekal. Nikmat kepemudaan selesai. Jadi itulah yang Allah nak bagi tahu kepada kita tentang kenikmatan duniawi. Yang nombor dua, kita dapat belajar hari yang paling sukar
bagi semua orang ini sebenarnya hari kiamat, tetapi yang paling sukar lagi adalah bagi orang kafir, iaitu hari kiamat. Jadi kalau kita tahu hari kiamat tu hari yang sukar, hari yang susah, apa kita kena buat? Kalau kita tahu dunia ini dia tidak kekal, nikmatnya cepat je habis, maka kita perlu kepada mengambil tindakan. Antara tindakan dia yang utama, kita tidak perlu tamak dan kita tidak perlu terpedaya dengan nikmat duniawi yang sementara. Ini kita nak kuatkan pengajaran nombor 1. Jangan tamak. Tapi kalau buat ibadat, kena tamak, kena pulun dia. Tapi dunia cukuplah dengan kadar yang ada. Dalam nota itu saya ada nukilkan hadis Nabi SAW yang tuan-tuan boleh baca, yang Nabi menggambarkan dunia ini dia lebih teruk, dia lebih buruk daripada bangkai anak kambing. Kita boleh baca hadis riwayat Muslim yang bagaimana dalam satu perjalanan para sahabat dengan Nabi jumpa seekor bangkai anak kambing yang cacat telinga dia. Last sekali Nabi SAW mengatakan, demi Allah, dunia ini lebih hina di sisi Allah daripada hinanya bangkai ini kepada kamu. Maknanya siapa yang dia pulun dunia dia, sebenarnya dia pulun bangkai sebenarnya. Tuan-tuan jelas tak faham maksud dia? Kalau dunia itu diagung-agungkan, sebenarnya lebih teruk daripada bangkai. Maknanya bangkai ni, kalau kita tahu bangkai ni semua orang rasa busuk, semua orang tak nak. Tapi dunia itu lebih teruk daripada bangkai. Seperti mana hadis riwayat Muslim. Kalau kita baca dalam hadis sahih yang lain riwayat Al-Imam Tirmizi, dunia ni dia punya cepat habis dia. Kita kena buat apa dekat dunia ni, tuan-tuan pun sudah sedia maklum, kita pun dah sedia maklum. Dunia berputar, maksud tak? Sekejap je, dah nak masuk Ramadan dah. Pusing, dah 20, 23 dah. Pusing, tak tahu, dah dekat 20. Moga-moga Allah panjangkan umur. Sebab itu Nabi sebut dalam hadis riwayat Al-Imam Tirmizi, Nabi kata, buat apa aku nak cenderung diri aku kepada dunia? Nabi kata, sesungguhnya bandingan diriku dengan dunia ini sama seperti seorang penunggang, pengembara yang menumpang tidur sekejap di bawah bayangan sebuah pokok, kemudian dia pergi dan meninggalkan pokok tu. Maksud dia apa? Dunia ni dia sebenarnya macam R&R je lah. Dia macam tempat perhentian saja. Kita singgah dekat R&R tu mungkin sebab nak buang air, mungkin sebab kita nak makan, mungkin kita nak salat. Sekejap je, habis setengah jam, 1 jam, kita bergerak ke destinasi. Destinasi tu apa? Itulah akhirat yang kita nak pergi. Jadi dunia ni kita hanya buat bekal sikit je, tetapi yang kita nak pergi sebenarnya adalah hari akhirat. Jadi dunia ni umpama kita lalu tempat-tempat dah berhenti sekejap, lepas tu kita tinggalkan dia. Tindakan kita yang kedua, bagi kaitan dengan pengajaran yang kedua, kalau kita tahu akhirat itu susah, hari yang sangat susah, maka kita perlu bersusah payah mengerjakan amal di dunia bagi mencapai nikmat yang abadi di hari akhirat. Maksud dia, kalau kita tak nak susah di hari yang sangat susah, maka dekat dunia kena bersusah. Jangan merungut kesusahan dunia. Jangan kecewa dengan ketetapan Allah. Kerja kita kat dunia biar susah, biar penat, biar supaya nanti di akhirat kita menjadi mudah. Nabi menyebutkan dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi kata orang yang beriman ini
Dunia bagi dia umpama penjara. Tapi kalau bagi orang kafir apa dia? Mereka umpamakan syurga ini ana yang punya. Contoh. Maksudnya mereka anggap syurga ini sebagai dunia ini sebagai syurga. Ikutlah. Dia tak pedulilah halal haram. Dia tiba aja. Tapi kita orang beriman umpama penjara. Kita tak boleh bebas. Ada yang Allah kata kena buat, ada Allah kata kena tinggal, Allah uji dengan musibah. Kita rasa dunia ni ialah umpama penjara, sukar, sulit, tak bebas. Kita terikat dengan Al-Quran, kita terikat dengan hadis, kita terikat dengan peraturan. Itulah bagi orang yang beriman. Tetapi nanti di hari akhirat dia akan menjadi senang lenang seperti ayat kita baca sebelum ini. Dan saya nak nukilkan satu lagi hadis yang terakhir sekali sebelum kita masuk ayat nombor 28. Hadis ni kalau kita amati betul-betul, Nabi mengatakan, Nabi SAW, kalau tuan-tuan tengok gambar celup jari ni di dalam air laut tu, kalau kita angkat jari tu, air yang lekat dekat jari tu berapa banyak berbanding air laut yang ada. Inilah yang Nabi nak sebut dalam hadis tadi ni. Nabi kata, demi Allah, tidaklah dunia itu dibandingkan dengan akhirat kecuali seperti salah seorang di kalangan kamu, dia masukkan jari dia ke dalam laut, maka lihatlah apa yang dikeluarkan oleh jarinya. Itulah perbandingan nikmat dunia dengan nikmat di hari akhirat. Jadi kita teruskan dengan ayat yang ke-28, tapi waktunya sudah memasuki jam 21 minit. Kita sambunglah insya-Allah pada minggu hadapan. Minggu hadapan insya-Allah, kemungkinan hari Rabu kita akan selesai surah Al-Insan, dan kita akan mulakan pengembaraan kita yang berikutnya dengan tadabbur suratul Mulk. 30 ayat juga yang kita akan sama-sama belajar dengan rahmat dan inayah Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah bagi kita kesempatan untuk kita memahami ayat-ayatnya, dan moga-moga Allah memberikan kita syafaat Al-Quranul Karim. Allah berkat hidup kita, perbanyakkan amal soleh di dalam bulan Rajab yang Allah mulia ini. Tambah-tambah lagi hari Jumaat, bulan Rajab, banyakkan amal-amal yang soleh. Tuan-tuan dan puan, saya sudahi pengisian ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sí.